Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillahilladzi ja'ala as-salata 'imadad-din wa ja'alaha mi'rajan lis-salikin. وجعل قرة عين في المصلين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم ارزقنا فهما وعلما وحكمة والعقل برحمتك يا أرحم الراحمين رب زدنا علما وارزقنا فهما وقال الله تعالى في كتابه العظيم ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وإله peringatan sebagai peringatan itu bermanfaat bagi orang mukmin. Alhamdulillah, pertama syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, rahmat kurnia Allah, taufik hidayah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita begitu banyak sekali. Allah Ta'ala memberi kekuatan qadratullah ala ta'atih, kuasa Allah di atas melakukan perbuatan kita. Dan tidak lupa Allah Ta'ala memberi takdir yang baik kepada kita. Hasil awak kita terus kepada kitab kita, itu pelita penutup pelita penutup berkaitan qala Syekhul Musannif rahimahullah taala nafa'ana fi darain amin wa kita dah bahas berkaitan kitab kita ni. Itulah berkaitan permulaan dia macam mana kita dibahas permulaan tu kaitan depan yang dibuat terjemuh daripada ta'lim muta'allim tariqul muta'allim ta'allum bagi al-allamah. Al-allamah ni mana orang alim soleh, Syekh Al-Zarnuji itu, dan orang yang buat kita Syekh kita Muhammad Syafi'i bin Muhammad bin Abdullah bin Muhammad bin Ahmad Rumbu Kemkeh. Itulah Fatani sebut. Dia ni bersifat tawaduk juga. Ada orang alim amal juga kitab-kitab ni daripada Fatani tu. Jadi sebut oleh hamba-hamba. Jadi kalau kita nak sebut berkaitan Nahwu Sharah, bahasa ni banyak dah. Tapi kita tak sebutlah, sekadar kita ambil umum je. Jadi hamba, ya, dia yang nak menjadikan dia hamba. Perhamba tu. Dia yang nak menjadikan dia tu hamba. Dan begitu juga disebut ghafallahu lahum. Kita ulang sikit. Rafallahu lahum wa liwalidayhim wa masyarikhihim wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Itulah moga-moga Allah Ta'ala ampun lahum mereka tu semua la ilah Muhammad Syafi'i, Abdullah, Muhammad, Ahmad tu, sekian nama tu. Liwalidayhim wa liwalidayhim wa masyarikhihim, semua guru tadi. Al-ahya, begitu juga al-mu'minin, ghafarallahu lahum wa ghafarallahu lil mu'minin. Moga Allah Ta'ala ampun juga orang mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup minhum, daripada mereka mukmin, wal amwat, orang yang mati minhum, daripada mereka juga tu. Jadi kita terus kepada depan tu. Dan pendahuluan sebelum ni kita dah sebut, pengajaran daripada pendahuluan tu banyak.
kalau kita nak ambil, sebab syarat nak belajar, syarat kita nak dapat ilmu tidak apa tidak, kita mesti ada ilmu. Syarat kita nak buat suatu pekerjaan itu mesti ada ilmu. Ilmu itu sangat penting. Kalau tak ada, jadi punah. Di antaranya kita tengoklah orang yang tak ada ilmu, macam mana dia buat, jadi punah. Jadi dalam pendahuluan tu banyak kata apatah lagi keistimewaan, istimewa lagi orang yang nak cari ilmu. Walaupun orang ni dia sebut umum gitu, tapi yang dikendakinya khusus, iaitulah berkaitan orang yang nak belajar ilmu. Sebab itulah setengah-setengah tempat, kalau kita tahu pondok ini sebuah pelita penutup, kalau ini sebuah negara Arab dan sebagainya, dia akan wajib belajar kitab ta'lim, muta'alim, adab. Sebab itulah setengah para ulama dia sebut, setengah ulama dia belajar adab saja selama 30, tak silap saya, 30 tahun. Belajar adab, namanya belajar adab, barulah belajar ilmu nisbah. Maknanya semua itu perlu pada adab. Qala Syekhul Muslim rahimahullah ta'ala wa nafa'na fi daraini amin wa ba'amin. Dan kita dah sebut berkaitan Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita tengok dalam kitab-kitab lah, berkaitan Bismillah ni panjang, perbahasan dia. Bismillah saja, Allah saja, Ar-Rahman lagi, Ar-Rahim. Itu. Dan kalau kita berbiasa dengan kitab-kitab kuning ni, biasalah dengar alifu, karang kitab ni takdir dia kan. Walaupun tak ada tulis, tapi nak kabarnya pengarang kitab ni, dikarang kitab ni dengan Bismillah. Aku nak mula kitab ni dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan adalah perbahasan dia nak baca Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahman ke Ar-Rahman ke Ar-Rahman. Ada setengah disebut, dari segi undang-undang nahwu tak ada masalah, tapi dari segi dalam sembahyang tak boleh. Jadi kalau nak baca Bismillahirrahmanirrahim, kena masuk awamir, panggil amin dia. Amin yang menunjukkan bagi atas. Antara kalau kita tengok dalam ayat walan tarda, jadi lam tu menunjukkan amin masak. Jadi tak boleh walan tardu, walan tardi. Sebab apa? Masuk amin depan. Jadi boleh baca Bismillah huwar rahman, baru boleh berubah bagi situ, masuk hu. Tapi itu panjanglah perbahasan dia. Dan minggu lepas pun kita ada sebut berkaitan kesenian Quran. Dulu kitab-kitab dulu, kitab tu pada Nabi Adam, berbentuk Ibrahim, berbentuk apa disebut suhuf. Lepas tu semua tak ada dah. Dan makna-makna dia diterang, dihimpun, dibahas balik, disebut dalam Quran. Lepas dia sebut dalam Quran, maksudnya bukan peraturan dari segi dalam tu, segi makna umum dia tu. Antaranya semuanya nak ubudiyah, ani'budullah, mengesahkan Allah. Jadi hak kita sekarang dah berubah. Jadi dalam Quran itu Allah Ta'ala hiaskan dengan adanya Al-Fatihah, surah Al-Fatihah. Siapa Al-Dhalin kita baca tu. Jadi sini manfaat besarnya dengan Fatihah tu, sehingga tiap-tiap dalam sembahyang kita disuruh kita baca semua. Tak baca tak sah sembahyang kita, kerana dia hukum. Maka dalam Fatihah itu pula dihiasi dengan adanya Bismillahirrahmanirrahim. Dan banyaklah amalan-amalan berkaitan Bismillahirrahmanirrahim. Kalau pergi dekat perbuatan Islam dan sebagainya, dia ada suruh
baca Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Tu tak silap saya 786. Hidup lain istiqah kepala. Niatlah moga Allah Ta'ala dia kasih kita. Bukan kasih maksudnya nak bagi kita buat maksiat pun tak ada masalah. Maksudnya yang durhaka ni, yang lawang, yang ni tak mau dengar rasum aku je. Anak yang degil, dah banyak. Dan manfaat Bismillahirrahmanirrahim ni banyaklah kalau kita baca kisah dia. Itu nisbah. Dan apa yang disebut dalam Bismillahirrahmanirrahim itu ada pula Allah Ta'ala hias pula dengan adanya ba tadi, iaitulah titik tu. Titik mula kita nak tulis tu. Jadi ada ditulis yang saya sebut itu dalam kitab apa tu, Umdatul Talib, Umdatul Talib Al-Mujtahid fi Syarah Faridatul Faraid. Dalam kitab kitab Faridatul Faraid itu ada syarah dia, iaitu kitab Umdah, Umdatul Talib. Jadi kalau kita belajar kitab Faridatul Faraid, nak sedar lagi, tambah pula kitab sebab dia syarah, kitab Umdatul Talib Al-Mujtahid. Ia bersyarah pada Faridah tadi. Jadi ia urang satu lah. Jadi antara bab itulah makna Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, pada ketika itu disebut bikana, bikana makana, wa biyakulu ma yakulu. Apa makna dia? Iaitulah artinya, itu dengan aku barang yang telah ada. Dengan aku barang yang telah ada, dan dengan aku lagi ada barang yang lagi akan ada. Dan adalah bab itu isyarat, isyarat kepada sekalian akidah, aqaid. Itu jamak daripada akidah, aqaid, aqaid. Macam burhan, dalil burhan, jamak dia barahin. Sebab tu disebut mata barahin. Saya kita ditakdirkan usul ngajar berkaitan ke belajar, iaitu berkaitan kitab Matam Ummu Barahim. Macam mana? Kitab Syah Al-Afrah Asbahul Fallah. Begitu juga kitab Safinatun Najah, dan kitab Muniyat Musallin. Ini dalam kitab-kitab ni banyak dibahas berkaitan Bismillah macam mana. Jadi mata Umwarah ini antaranya berkaitan akidah juga, yang hebat, yang masyhur, yang nama dia masyhur dengan kita panggil Imam Sanusi, iaitu nama dia Muhammad bin Yusuf bin Yusuf, Muhammad bin Yusuf bin Shu'aib As-Sanusi, ataupun gelaran daripada Husaini Al-Hasani, gelaran daripada apa dia sebut, cucu Nabi Hasan dan Husain. Jadi Imam Sanusi ni gelaran daripada keturunan daripada Hasan. Sebab itulah sebut Al-Hasanusi, iaitu masyhur dengan Maghribi, dekat Dayatul Rayyan. Tu. Jadi situ alim, kalau kita sentuh sikit berkaitan ulama-ulama dulu, begitu alim, alim sungguh. Umur 16 dah alim kalau Imam Sanusi lah. Kitab-kitab banyak, antara ni buat Aqidatul Surah, Aqidatul Bukhari, ia buat Bukhari Muslim, tapi Bukhari dah habis, dia buat Syarah Bukhari kerana dia dah meninggal dunia. Tapi masa umur 16 tu orang dah sekat, orang dah susu dia, sebab ulama susu dia. Sebab apa? Dibimbangi ada Ainul Hasilin, di kalangan
bukan kita kata nak buruk di kalangan ustaz ataupun ulama sebagainya, dipanggil bukan, dipanggil ainun hasidin, mata dengki, mata susu dia. Jadi ainun hasidin ia lebih teruk dari sihir lagi setengah tu. Sebab tu kita minta lindung daripada Allah SWT, mata dengki. Ainun hasidin sebagaimana kita buat contoh sebelum ni, iaitu kita nak puji sesuatu itu mesti kita berlapis. InsyaAllah Allah tu tidak akan kena ainun hasidin. Contohnya kita nak puji seorang tu, kereta seorang tu, comel kereta orang tu, tanpa kita sebut Masya Allah, Subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh nak puji boleh. Masya Allah, comel, baru sebut kata comel, semak ke apa. Dah banyak berlaku bila puji comel kata lama kata accident dan melanggar dan sebagainya. Itu panggil ainun hasidin, mata dengki yang ada tu ayat sebelah terinduk. Jadi di kalangan para ulama dulu ada ceritakan hal ni. Jadi apa yang ada makna yang berempat tadi, kalau kita nak bahaslah, bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Allah Taala nak beritahu apa? Iaitu dengan aku barang yang telah ada. Dengan Allah juga semua terserah barang yang ada, dan apa yang Allah Ta'ala nak buat kepada kita tak tahu yang akan terjadi. Mana orang sangka Covid dan sebagainya sebelum ni, mana ada sangka berlakunya sebelum ni tsunami sebagainya, akhirnya berlaku, dan kita tidak akan tahu apa iradah, kehendak Allah Subhanahu Ta'ala. Allah Ta'ala nak buat tu kita tak tahu. Sebagaimana disebut abi yaqulu ma yaqul. Dan lagi ada barang yang lagi akan ada. Jadi barang yang ada pula tu kita tak tahu bila. Maka inilah bab yang menunjukkan kepada Bismillahirrahmanirrahim, yang menunjuk kepada sekalian aqaid, itu akidah. Aqaid kita panggil simpulan, ikatan kita kuat. Kalau orang nak ogeh tak boleh dah. Sebab apa? Kuatnya pegangan kita berkaitan akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah tu. Jadi berkaitan Bismillahirrahmanirrahim, kalau nisbah kalau tersebut Bismillahirrahmanirrahim, kita tengok iaitu dengan nama Allah. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Semua kita kalau nisbah disebut dengan nama Allah, Tuhan yang amat murah lagi yang amat Maha Penyayang. Biasa ada. Jadi sebenarnya kalau kita tengok alifu, aku karang kita ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Disebut nama kita. Ai abda'u risalah. Ini pin ni risalah. Kalau kita tebal-tebal, jadi boleh dipanggil takdir dia dengan nama Allah, dimula dengan nama Allah. Jadi nisbah Bismillahirrahmanirrahim dipanggil aqra'u hadzal kitab. Aku nak baca kitab ini dengan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita boleh faham, kita boleh faham nak mula sesuatu itu mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngarang kitab ni macam mana? Diikut panduan daripada Al-Quran. Mula diletaknya Bismillahirrahmanirrahim. Nak ambil buka Quran. Lepas tu diikuti pula dengan Alhamdulillahirrabbilalamin sehingga habis tu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dan kalau kita tengok di sinilah, di sinilah dia kata aqra'u. Kita nak baca, biar bismillah ni nisbah ni diikut kita. Kita duduk mana? Biar bismillah ikut sama kita, kecuali ada hukum-hukum kita. Jadi kita sebut bismillah, dia ada hukum dia. Wajib, ada hukum wajib. Apa dia? Iaitu wajib ketika sembahyang kita mazhab Syafi'i.
Jadi mazhab kita cukup lagi. Dia tambah lagi auzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi lepas kita maknanya selamatlah bismillah tu. Sebab auzubillahi minasyaitonirrajim dia suruh kita baca juga. Bismillahirrahmanirrahim lagilah wajib. Jadi kita tengok pada rukun bismillah ni, kalau faham berkaitan tajwid, ada tajwid. Jadi kalau faham berkaitan ni hukum yang haram mana, kita baca masuk suatu tempat yang haram, mula sesuatu nak curi dan sebagainya haram, mula bismillahirrahmanirrahim. Begitu juga kita nak masuk, kita tengok benda-benda yang makruh, kita baca bismillah. Dan bismillahirrahmanirrahim yang sunat, iaitu semua perkara-perkara yang dipuji oleh masyarakat. Sebagaimana Nabi SAW sebut, kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa akhta. Artinya bermula tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai cita-cita pada syarak yang tiada dimulai padanya dengan bismillahirrahmanirrahim, maka iaitu terpotong ekor. Dan maknanya apa dia? Kurang berkat, qalilul barakah. Iaitu tiap-tiap pekerjaan, perbuatan kita yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, iaitu berlandaskan syarak dia Quran dan hadis Nabi SAW, maka kurang berkat. Makan kenyang je tapi kurang berkat, rasa nak tambah lagi. Yang dia kesan dia tu, tambah lagi, akhirnya kau kenyang sebagainya. Jadi bila sebut bismillahirrahmanirrahim, banyak dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, antaranya kullu kalamin tu au amrin dhi balin la yaftahu bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar. Hadis sebut dalam hadis sebut fa huwa abtar, hadis sebut juga fa huwa akhta. Abtar, kita jelaslah dalam Quran sebut abtar, antaranya inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Orang kafir, kata Nabi SAW, terpotong keturunan. Ada orang Nabi mati belaka, anak-anak lelaki Nabi ini mati semua masih kecil. Jadi kata Nabi tak ada potong, keturunan Nabi tak ada lah potong. Lalu Allah Ta'ala kata mung tu, inna syani'aka huwal abtar. Semuanya mung, dia tu orang kafir, fahuwa, dia tu abtar, terpotong. Masuk kubur, maksudnya terpotong sungguh-sungguh, tak ada hubungan langsung. Macam kita orang beriman ada hubungan, ada semua orang selalu oksigen kita. Antaranya anak-anak pahala kita segar balik, anak kubur, sedekah Fatihah pada kita, amalan-amalan kita, duit kita guna dulu, akhirnya dapat manfaat untuk kita, anak soleh sebagainya, sedekah, tu ilmu pula. Jadi kita bernafas dalam kubur. Ini sebuah sukanya kita. Tapi orang kafir tak ada, dunianya sementara. Tu. Maka dalam hadis Nabi sebut, setiap ucapan kita nak apa-apa, nak bercakap, kita mulakan bismillah ataupun dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam hadis lain disebut fa huwa akhta. Tu. Maknanya setiap percakapan, perkara yang tidak dimulai dengan memuji Allah, maka amalan tersebut tak ada, terputus. Maknanya kurang berkat. Sebab tu dia ada susunan dia. Quran, kita bercakap, mula-mula kita puji Allah, lepas tu puji Nabi, lepas tu setengah tu kalau dalam doa disuruh kita supaya kita doa dulu kepada kedua ibu bapa. Lepas tu diikutilah dengan doa-doa lain. Itu. Jadi kalau maksudlah kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bismillahirrahmanirrahim, maksudnya dalam hadis ni jelas kepada kita, maknanya kurang berkat. Jadi para ulama
berbahas dalam ayat, dalam hadis ni iaitu disunat kita setiap nak tulis bismillahirrahmanirrahim, nak ngajar bismillah, nak belajar bismillah, nak cakap bismillahirrahmanirrahim, baca itu. Jadi begitu juga, itulah Nabi ajar kita. Dalil dia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Itu kan ikut Nabi. Ini kita baca dalam At-Tahqiq Al-Wafi ala Muniyat Musalli. Kalau betul ikut Nabi, kita ikut Nabi. Iaitulah berkaitan dengan pakaian Nabi ketika sembahyang macam mana kan. Dipanggil kesempurnaan. Kesempurnaan tu ada, kesempurnaan wudu, kesempurnaan kesempurnaan niat, kesempurnaan semua ada dah. Rukuk, sujud semua tu. Antara kesempurnaan pakaian, kita pakai pakaian baik molek, pakaian halal, tidak curi, pakai pakaian yang terakad, yang jauh daripada najis, begitu juga pakaian yang muwafiqah, iaitu yang sepakat dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara Nabi banyak pakai khamis, iaitu antara tangan disembah tangan apa sini. Ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun di sana ada orang kata tak apalah nak pakai kepekat kan. Dulu masa kita belajar dulu amalah bawahnya ni pakai gitu. Ia pakai serban, ia pakai kepekat, tidak akan baju. Yang bersebang saya tak tahu. Tiap dia nampak lah. Bila kita baca kitab, ada di sana macam mana Nabi SAW pakaian dia. Nabi kebanyakan jahit, pakaian jahit, dia tutup aurat, tutup belaka tubuh dia, nisbah tu. Nisbah sah je, tak ada masalah. Yang antara nisbah kita tengok pakaian Nabi ialah pakai warna putih, nisbah kepada bersih, nisbah kepada kafan kita mati. Jadi itu hakikatnya nak ikut sunnah Nabi. Jadi mengarang kitab ni sesuailah dia ikut sunnah Nabi SAW. Dia mula kitab ni dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Itu. Dan banyaklah dalam hadis Nabi kaitan makan disebut, idza akala ahadukum ta'aman falyakul bismillah, fa in nasiya fihi awwali falyakul bismillah fihi awwali wa akhiri. Nabi SAW sebut sekiranya kalau ada di kalangan kita ni nak makan tu, sebutlah nama Allah dulu. Sekiranya terlupa, bacalah Bismillah, Bismillahi awwalihi wa akhirih. Jadi kita akan sebut Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Baru kita faham. Jadi rupanya Allah Ta'ala ni yang Maha Pemurah. Ada setengah sebut barah. Jadi nisbah sebut barah mungkin orang dibanding bukan. Nisbah Allah Ta'ala tak ada nilai pun. Dunia ni Allah Ta'ala bagi belaka, ambil pun nak makan ambil. Jadi Ar-Rahman Ar-Rahim itu khusus untuk orang yang beriman. Jadi kalau kita tengok Bismillahirrahmanirrahim, disebut kalau kita nak takdir di Aqra, kita baca nak mula suatu bismillah, nak keluar bismillah, semua tadi. Dan ada lagi disebut Samullah, Samullah dalam hadis. Bacalah bismillah, wa kulu bi yaminik, makanlah dengan tangan kanan. Wa kulu mimma yalik, dan makanan yang hampir denganmu. Itu adab dia. Adab pertama kita baca bismillah, lepas tu diikuti dengan tangan kanan, lepas tu diikuti dengan apa? Itulah dengan makanan yang ada di tepi-tepi kita tu. Dan ada disebut dalam perbahasan, tersebut sikit berkaitan bismillah ni, wal makna fi jami'il ajza'i, dan makna ialah pada seluruh bahagian-bahagiannya.
serta boleh juga untuk dikatakan apa itu, mungkin ayyuqalu al-muradu bi awal nisful awal wa bi akhir an-nisful thani fayahsulu al-istifa'i wal isti'ab. Apa dia? Iaitulah kita disuruh baca, iaitulah semua daripada pertama mula-mula kita, maka dia akhir juga dengan kita akhir tadi. Baca bismillahirrahmanirrahim. Dan banyak kalau kita nak sebut sebuah hadis Nabi SAW ni dalam kitab. Dan bila kita sebutlah berkaitan bismillahirrahmanirrahim, dia sebut dengan nama Allah, Allah dia bahas siapa tu Allah. Itulah apa disebut, itulah siapa nama, bila kita sebut nama Allah, itulah dengan nama Allah, dengan Allah tu bismillah. Ba tu kena nisbah kita panggil huruf qafa, nisbah dia kena bagi bawah min. Jadi kalau kita sebut bismillah saja, mungkin orang kata dengan nama Allah, ya kita faham situ. Ataupun kita sebut dengan tangan, tidak faham lagi dengan tangan. Apa dia dengan tangan? Kita baru faham dengan tangan aku pegang, baru kita faham. Dengan kaki, apa dengan kaki? Dengan kaki aku pijak. Maka bila sebut bismillah dengan nama Allah Ar-Rahman, yang Maha Pemurah, yang Maha Pemurah, lagi Ar-Rahim, yang Maha yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Jadi nisbah dalam kitab-kitab ni kalau kita tengok bacaan dia, maka disebut ja, ja wa majrur. Kalau kita tengok dalam antaranya kitab dibahas juga dalam kitab Munir Musalli, dalam kitab Syarafah. Jadi kita faham Allah itu siapa? Itu nama Tuhan. Nama Allah banyak lagi. Walillahil asmaul husna fad'uhu lahu. Bagi Allah itu ada nama-nama yang baik. Kita boleh minta nama Allah. Jadi Allah itu siapa? Iaitu nama Tuhan. Tuhan itu siapa? Itu persoalan-persoalan. Tuhan siapa? Sebab orang kafir pun mengaku orang kafir dia kata dia ada Tuhan kok. Tuhan itu macam mana? Kita tak tahu lagi apa yang dimaksudkan Tuhan dia tu. Tapi Tuhan kita ialah zat yang mempunyai sifat-sifat kamalat, kamalat yang tertentu, iaitu kesempurnaan. Jadi Allah itu nama bagi zat, nama bagi zat yang mempunyai sifat-sifat kamalat. Jadi Allah itu nama bagi zat yang bersifat dengan sifat kamalat. Nama lain musamma, al-musamma lain, nama lain al-musamma. Musamma ni gelarang ni, itu dipanggil siapa? Saleh. Saleh siapa? Tu nama dia Saleh tu. Yang dia sebenarnya tuang tu. Tu bila pergi dekat orang dak panggil, orang dak panggil dia Saleh, orang panggil dia Wacik, ataupun orang dak kenal lagi, orang kata ada orang tu, orang. Jadi diri sebenar dia tu lah yang boleh kita pegang dia tu. Itu tiang bagainya. Jadi nama Allah, apa yang disebut dalam ni itulah apa disebut al-musamma. Jadi kita nak beza nama lain, gelarang tu lain tu, al-musamma tu gelarang. Jadi nama Allah tu, nama Tuhan banyak, ada berapa itu? Kita tahu ada 99. Nama Allah banyak, ada 99. Tapi Allah wa ilahukum ilahun wahid, Allah Ta'ala itu ada satu saja. Tuhan satu je, satu je. Dalam ayat sebut ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Bagi Allah
Bagi Allah itu ada apa? Tuhan, falahul asmaul husna, ada nama-nama yang baik, banyak nama tu. Jadi kita boleh minta, fad'uhu lah, kita boleh banyak minta. Surah Allah, ya Allah, ya Ghafur, ya Wadud, ya Hannam, ya Mannam. Kita sakit kita sebut ya Syafi, wahai Tuhan yang Maha Penyembuh. Obat-obat lah kita makan tu. Ishfili ya Allah, sembuhlah. Wahai Tuhan yang Maha mengetahui, ya Alim, wahai Tuhan yang Maha mengetahui, alimni, alimlah aku. Tu dia sebut. Kita guna nama-nama Allah tu je, kita tukar kepada sebutan kita, ya Alim, alimni, alimlah aku dalam ilmu-ilmu. Ya Syafi, Ishfi, wahai Tuhan yang Maha Penyembuh. Bila kita sakit kita minta, sebab yang penyembuh hakiki ialah Allah Subhanahu wa ta'ala, itu hakikatnya. Bolehlah kita minta kalau ya Ghafur, ya Alim, ya Hannam, semua tu nama-nama tu, nama Allah Subhanahu wa ta'ala itu. Itulah sikit sebanyak apa yang kita nak sebut. Kita akan bahas balik depan berkaitan masuk kepada Alhamdulillah, sehinggalah kita masuk kepada, iaitulah kepada isi tadi, bagaimana muallif mafhum yang beritahu kepada kita, ramainya di kalangan orang dulu belajar tapi tidak ada berkat dalam ilmu. Dia belajar dah tapi tidak membawa kepada maksud ilmu tu. Sebab apa? Sebab maksud ilmu itu salah satunya ialah dia tidak beramal dengan ilmu tu. A'udzubillah. Inilah. Semoga ini sikit sebanyak memberi manfaat kita bersama. Wallahu a'lam. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'ala sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.